Tahun 2020 sehingga kini, dunia sedang dilanda pandemi COVID-19. Industri penerbangan merupakan salah satu industri yang sangat terjejas ekoran dari pengurangan pesawat beroperasi yang disebabkan oleh sekatan yang dikenakan terhadap kemasukan kesempadan negara-negara di dunia. Banyak pekerja cabin crew diberhentikan susulan keadaan sebegini. Persoalannya, apakah ada pihak yang tampil membela nasib pekerja cabin crew ini? Mari kita kenali sebuah kesatuan sekerja yang dikenali sebagai New Fame. Atau dikenali sebagai National Union of Flight Attendant Malaysia ialah sebuah kesatuan sekerja yang menyuarakan dan membela kebajikan pekerja cabin crew. New Fame telah ditubuhkan pada 2012 dan diasaskan oleh Ismail Nasaruddin yang merupakan presiden dan pengasas yang mempunyai pengalaman berkhidmat selama 25 tahun sebagai kru cabin. New Fame mempunyai lebih 1,000 orang ahli yang terdiri daripada kru kabin daripada MAB iaitu Malaysia Airlines Berhad, Firefly, Air Asia, Malindo Airways dan Eagle Express. Antara isu yang pernah disuarakan oleh New Fame ialah pemberhentian pekerja MAS pada tahun 2015, pemberhentian pekerja Malindo pada tahun 2020 dan pelbagai isu-isu yang lain. Oleh itu, sehingga kini, New Fame sentiasa komited dalam memastikan kebajikan pekerja cabin crew terjaga.